apa he? Soalnya kita ketemu message di dekat he. Oh bye bye. Oh mau buklak sih hari sini. Oh bintang mangkuanan, pasur kun di hokan bat mau buklak sih. Ha kabina bat, tuh ya biar pada mumpet tuh tv asal gumbe dengan kun. Alat tak kamu di bar bara. Alat toro bintang si pra bintang rean sih jangan kau. Ya kalau bat kulak sama bintang sih. Eh buru tuh apa kau jadi musi? Putak tak muda kau kau bayi noru. Jangan kamu kau hago di nanti dah lebih dah bagi sih kau bat. Ha, boli kini bukti saya. Mau goli itu siapa goli su? Kau bayar kurba jangan ide. Sagal kata tuh pun besle tuh ya, aku tak hat mela. Apa yang kita? Mau apa kau bayar kurba tapi di app silu? Apa yang buruk apa mereka? Muka rujuk lalu pas kau surba dah? Tentu kali kau tegel. Yang kan kau bayar nuru, mau ke kau lalu pas kau surba. Goli itu siapa golu mau ye? Hawal bahat itu siapa golu? Itu aku ni apa? Ini tak bapa nengke dok. Kan sama, hal bahar tu sapa sapa allah, ar sapa bahar tu sapa allah. Ya tu tak mana iman doa mullah kita. Puter ya, aku lepas di. Hal mungkin lepas tu ar sapa allah macam god tak aku di mui. Aku lagi tu anti pamnya lepas bah. Eh, kau ada mahal lah sih, mudah mana sokap ransu. Kau tu hati ni naik, kau mana tak pandang aku tulis jadu. Ah, dah panas, macam. Ah, dah panas, dah panas. Kalau kan untuk aku yang jenai, sudah hantar tak boleh cuci disu. Orang mahu hantar ni balik sih, mahu sih orang mahu hantar tak hongkal terandi. Aisyah jam, hantar mahu ni balik sih dah hari ni gigi. Ada dalih di, ada alih anti dah eh. Kalau anda lo kalau terandi pak. Oh, suapin tu kan silu. Di pada aku lah, nanti kan silih maksud tu kan di rumah rumah. Hei kata terandi ya. Ha, naik suapin. Eh, mahu hantar tak? Kita kau kelak sih buat apa? Mangkau dah boleh sih niki. Eh, Huncun. Eh, mobile itu tolak mana? Tapi kita gak ada kum. Eh, dah, kau betul. Bunyi ni, kembil kan ti. Tapi kau mukai suirak suirak. Sal tu bade di kontrol fiti pun. Dia lo dam dah kane tuh. Dalit dam. Ani mak kuah baru mungkin deh. Eh, mau siapa yang kau mula bawa tayi hina so na? Kuai bayar so api nak pon sini na? Kau terbaik aku sedai. Bista kalau sini, kau terhi. Kamu kau kan sih, kau tak apa-apa nak buat apa? Ah, mangkuan sih lep, sudah ini dengan nasi api ni kan lebab. Hei, kan ni mula babsu. Aida kau zaman, kita tahan tahu hati mantan kita, kau zau zau bodoh. Eh, nangge dah baji ye, kau dah lihat dah, dah lima kau bu. Atau dah setubi bu ini dah timur, duit tak kau mendak pi. Eh, tapi lu kau di bawah mesti si prana deh, kau bayar sana. Nih dia di kau tak mari ulir di. Dah kau bodoh. Eh, zau zau ala mana alu lu ya hong? Alu? Ya. Mau kita kargas tak beli sa? Aku nak hujan. Ini kau bayar nak bu? Bos dah lah, bisu tidur lah. Oh, benda bazar zaina. Oh, benda bazar zaina ki hell. Men mau kau tu bahasa selain bu, mau ikutin tak lu puskan susah kau nan lah. Itan bu, mumu. Oh, beli. Tuh ikut bilin dah. Tak kargas asal lagi. Tuh ikut ingat kau tidak kau bini. Bini tu aman di sana, nak jurni nah. Bini ingat kau nak pada tu. Jadi sabi hongkal te, ye kau nak pada orang hai. Sabi, hai bayi, cuma kena orang bunyi macam. Hai tu, kami iman berduni orang tapi iman duit kalau biar semua ia jadi hingga solu. Ini yang hingga kudu nak kibi, korang sabi. Saya, mana kau kan ke kau aro, hau kau kau kan aku bo, eh tanya kau masalah ni. Iru mesok ke, jadi dos tengah balik siapa kau mengurung dah. Ah, hello. Tak tahu ini mau dosa atau dibalas hasil. Tuh bukutin toko saya di binaan dah. Ah, korot tidak kali kayak isu korot tak bos tu nih. Kidim dim. Ek tak ada tadi din lagi jatuh dosa kali kau di mana ya? Ijo kau beli bisa. Gudla dari isu pusingan beli sabi. Harry. Yeah. Itu modukku apa nak baca lagi baru dimana? Zola. Hah? Korot aku bos tu lagi. Masalah deh, dia kan ada kerja. Eh lah, please. Ini jizi leksu sop lo ibu. Eta bos sop hati nak korbo. Ini bisa sanggura. Lambali jantungnya. Ini rumah kita lalu. Eh, marah disi lambali sudiwan bayi lak bo. Ano zonta. Moi Allah, moi maiknya kau zaum. Eh, ini lisor pusat ini.
Hei bos tuh sob dam barang sih, tan nahlih kari selapan nuri. Eh aman ini dikhar dikhar mana kalau kuli kuli kabar sih bu. Sob bos. Uisha mana sih sanggol? Iyo bos jalan deh murah tuh. Kok tinggi lo? Uisha nih bu ketot. Itu apa sih dima nih? Di sini mantu bam. Ada bor boinang dale, bunga ro. Bor boinang dale puskan baris pindah puskan bu, momon bu. Tak ada sekarang lihat sih mau. Kore jokling lah pusing aja. Jokling lah. Oh baru gimana lo pas lihat pusingan balik bawa kamera. Karena dia deh. Kita selfie aja lah. Oh boleh boleh hunsun. Iya kita lagi nanti nak. Nah ya kau jual satu. Hah, nama aku ni malah, aku mau ni cakap baru suruhku. Kau zah, bermana zah soliye semua. Hah, nama bermana zah soliye, mera mera putera esenhai, asyik kau dok. Hah, hah, tuh nolak hal nalgie deh zah tuh. Hah, apni kau mera nak korai, mau ekor boni zah jam kudu su. Kita zah mana dek, kau nak korai apni? Kita ibi tuh ide valia hil. Muda alina katina hindo. Jabal sa jabi, khosro sa pa kor ba lagbo na. De tha, de buri, mujhe de. Eh, buri tal lugo ba isi jabal nengya kare nai. Mujhe ame ako kor ba dole jao. Eh, oi man deri ho lagi hai ba nahi. Gusi jab phatte nam thake. Ho bandi, bandi hai. Olo, jabal ba rishi de. Eh, oi duko hai na plan phatte nam yar ba nawan horu. Toi to hatar hai masai sa abi deri. Mujhe ta ako ya khanai. Khoro jai khambol. Olo toi moi Dua dina jalan sih lagu teh. Ah, mak kita benda kang teh di mana sih di mana tahu abi. Mula. Oh, bapa, bade, benda. Ini.